saya nak awak bagi saya peluang kedua. Ha. Peluang apa ni? Awak cerita apa? Saya tahu saya salah. Saya sanggup buat apa je asalkan awak terima saya. Tu je. Tu je. Okey. Saya boleh terima awak. Tapi tunggulah saya gila. Kamu. Kalau tak keberatan, jomlah. Ikut kita makan. Saya belanja. Tak payahlah puan. Puan dah belanja saya hari tu. Cukuplah. Dah tak payah. Itu belanja beli barang, ni belanja minum. Jomlah. Tak payahlah puan. Tak apa. Tak payahlah berterima kasih dengan saya banyak kali puan. Saya memang ikhlas melatih puan, mendidik puan memang ikhlas. Saya nak puan cekalkan semangat, jangan cepat mengalah. Ini kehendak perkhidmatan. Tanggungjawab saya, kerja saya. Tak perlu cakap terima kasih. Maknanya kau tahulah yang aku pernah cakap dekat kau. Yang Kapten Hanif tu aku punya. Kau sibuk. Kenapa? Apa benda kau ni? Aku dah cakap kan aku tak ada apa-apa dengan Kapten Hanif tu. Aku tak suka dia pun. Apa masalah kau ni?